Baik, bagi mengekang kemasukan pendatang tanpa izin parti, Ops Benteng telah menahan 327 parti dan 41 tekong sehingga semalam. Turut ditahan 7 suspek penyeludup selain 7 bot disita kerana cuba menceroboh sempadan negara melalui lorong tikus. Selain kawalan sempadan negara, operasi bersepadu turut memberi tumpuan kepada dalam negara dan berjaya menahan 1,515 parti. Setakat hari ini, 86 parti telah pun diusir, termasuklah 3 tekong dan juga 3 kapal yang diusir kerana cuba merentasi sempadan negara kita. Jadi seperti yang saya sebutkan bahawa kita memang serius di dalam mengawal sempadan kita dan kita akan terus memperketatkan kawalan di sempadan, terutamanya lorong-lorong tikus. Operasi Benteng melibatkan Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM dan Agensi Keselamatan Sempadan Malaysia AKSEM.